GCH Retail Malaysia Sendirian Berhad GCH Retail Pengendali Pasaraya Premium Mercato terus komited mengukuhkan rangkaiannya di negara ini dengan membuka cawangan kelima di Great Eastern Mall. Pengarah bahagian operasi cawangan Mercato Malaysia dan Singapura, Mark Skates berkata Mercato Great Eastern Mall menampilkan pelbagai produk baru yang lebih segar termasuk hasil tempatan dan luar negara. Katanya cawangan Mercato yang kelima ini dibuka di Great Eastern Mall kerana lokasinya strategik dikelilingi kawasan perumahan kedutaan luar negara serta pelanggan yang mencari produk tempatan dan antarabangsa. Sementara itu, beliau berkata pihaknya sentiasa memahami keperluan pelanggan dengan memilih produk pilihan mereka serta menampilkan pengalaman premium di Mercato Great Eastern Mall. Sempena pembukaan Mercato Great Eastern Mall, pelanggan boleh menikmati promosi eksklusif di mana bagi 1,000 pelanggan pertama yang membuat pembelian minimum RM100 dalam satu resit akan diberi beg gitar semula eksklusif Mercato. We've got it at Montkira. We're over at Hart Thomas and here today at Great Eastern. And we're about to launch in 2 weeks' time at Pitcher Mall. So we'll have 6 Mercato stores operating. We're very excited about that. But I can say it's going to be a very exciting year for us as we continue to remodel, refresh and open up new stores across Malaysia. And we're very excited about that. The investment there runs into many millions, to be honest. These stores, as you can see behind me here today, they're from what they've been saying to us. They wanted a greater expanded range of fresh produce. They wanted more offers within our dry goods areas. We're putting additional 2,000 lines and they wanted us to improve our organic department. And that's what we've done. We've just had a walk through and looked at the... Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.